No. No, thank you. Salary na ako bela. What does it be? One, do what? Yeah, Mazama was the other one. Amma dayar. Automatic one, eh? Manchele focus on the residue. Kau mana kat sini? Bila mari kerja ni, kau pati rasa agak tu. Kau nak kerja mana? Agar pasir tu. Wah. Keti apa? Keti keti ni, kita kita tu cuma mama kita. Kita tu cuma mama kita tu cuma apa? Kami sih ke kau? Ani, macam mana? मत चाक चाक को वीडियो निकाल दीजिए वाले अच्छे से वीडियो बनाओ ना चाक को Hey, Malay, the day, Malay. Ram to tori ni arlay success. Yeah,
Betul.